Bueno, not very not good, eh? Permintaan dari cucu-cucu ya, nak upah gorengkan. Tak berapa hari je lagi nak duduk di sini. Selesai kenuri nanti, upah balik kampung. Ni cerita pagi semalam ya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita hari ni ya. Hari ni pun pagi-pagi opah nak masak juga. Tak tahu masak apa lagi. Okey, jom. Dia orang ni susah betul nak makan nasi. Sikit je makannya. Tapi kalau lauknya tu habis. Dia orang katah lauk banyak. Ni opa goreng nasi semalam je. Hari ni tak masak nasi. Takut tak habis. Hari ni opah guna Kuali Legend je ya. Opah nak masak sup tahu telur ya. Goreng dulu tahu tu. Tapi hati-hatilah tahu tu lembut sangat. Bawang putih, bawang besar. Dah siap goreng tahunya. Nak goreng ayam pula ya. Ayam tu dah digaul dengan tepung misteri. Thank you.
Oke, siap. Oke, dah habis masak. Jomlah kita makan ya. Okay, jumpa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin.